Hello guys, have some nice criteria that allow you to comfortably live with a bubble, then give me a little bit of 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 a Jani, nampak oleh dia putih-putih. Demam saya tengah mayang tu. Tu oleh dia boleh. Tapi ini dah habis beti. Tik-tik. Tapi tu kena cas. Jangan. Tak tahulah. Lepas tu kita bagi cerah ini. Cerah ini lebih cantik. Cantik kami saya betul kau. Cantik balik. Yang terbalik. Ni ha. Kalau pun terbalik, tak nampak lah kamera dia. Macam. Ha. Macam ni ha. Nampak? Nampak? Letak tu. Bela kat atas ni. Ya, tengok kat depan ni. Ni. Ini. Ha. Ni. Ni. Dan ini. Ha. Kita kena buat balik bagi elok. Dah tengok kawan. Nampak tak? Nampak? Okay, saya nak. Kenyang pula. Lepas. Kenyang pula. Okay, saya dah habis. Bye-bye.